Sebelum menonton, jangan lupa tekan butang subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Terima kasih ya. Kisah kali ini ialah tentang dua orang sahabat yang merancang untuk memancing bersama-sama pada suatu hari. Halim dan Akob, dua orang pemancing tegar, berpakat untuk memancing ikan kaloi di suatu lubuk yang terletak di dalam sebuah hutan. Jauh lagi ke lubuk yang kita tidak pergi ini, Lim jauh sangat lagi nih kop ke depan tuh kita akan jumpa satu bukit Ah lepas bukit tuh sampai lah lubuk tu. Lubuk tuh, tuh oke okay, kelim orang kata lubuk tu banyak ikan kaloi aku pernah sekali datang ke situ dengan ame tapi masa tu tiba-tiba hujan turun lebat tak sempat mancing harap-harap kali ini dapat kaloi besar. Hihihi. Hi, hi, hi. Rasanya kita dah masuk jauh ke dalam hutan ni, Mana lubuk kaloi ni, Lim? Sikit je lagi nih. Ke depan tu Haa, inilah lubuknya yang dimaksudkan. Lubuk kaloi. Wah, nampak cantiklah lubuk ni Lim. Mesti banyak ikan ni. Apa lagi Lim? Jomlah mancing. Ha, dah kena. <tik> wah ikan kaloi itu. ah aku pula kena Hehehe <tik> haha <tik> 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 aku dapat lagi hahaha <tik> aku pun dapat. <laughs> Dipendekkan cerita, memang mereka dapat banyak ikan hari itu. Lepas satu, satu. Lepas satu, satu. Perasaan tamak menguasai diri Alim dan aku. Tanpa sekalipun perkataan syukur keluar dari mulut mereka berdua sehinggalah sampai satu ketika tiba-tiba eh eh sangkut pula pancing aku nih lem sangkut kok iya lem ai potong steam betullah. Tengah cho layan kaloi, sangkut ular. Cuba tarik kuat sedikit kup. Ah, tak boleh lah lem. Eh, eh apa ular uku? Eh, kenapa apa ular ni? Lari uku, lari. sikap tamak bukan saja membawa kerugian, tetapi juga malapetaka. Jika anda suka dengan video-video dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan lonceng. Jumpa lagi.